Kerajaan memutuskan untuk tidak mengapungkan harga ayam tetapi meneruskan subsidi dengan menetapkan harga siling runcit ayam standard pada RM9.40 kilogram bagi Semenanjung Malaysia mulai Jumaat. Mesyuarat Jemaah Menteri juga bersetuju menubuhkan pasukan khas jihad tangani inflasi bagi membantu keluarga Malaysia menghadapi cabaran peningkatan kos sara hidup. Seorang pemuda dihukum penjara 6 tahun dan 1 sebatan atas pertuduhan merogol seorang kanak-kanak 12 tahun yang dikenali menerusi media sosial. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.